TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh yang menonton kita pada hari ini dalam Road to Success SPM 2021. Anda bersama dengan saya, Aiman Sufian dalam subjek kita pada hari ini, Tasawur Islam. Anda mesti nak tahu dengan siapa yang akan kita belajar pada hari ini. Tapi sebelum itu, murid-murid, pastikan anda mengekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sebelum melakukan apa saja pekerjaan pakai dulu cecair pembasmi kuman agar kita tidak terkena jangkitan wabak Covid-19. Alright, jom kita berkenalan dengan guru kita pada hari ini. kita ada di studio bersama dengan Ustazah Nur Azlin. Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah, syukur. Baik. Sihat. Ustazah daripada sekolah mana Ustazah? Ah, uh, Ustazah daripada SMK Serendah, Hulu Selangor. Oh, okey. Hmm. Ah, yang tu kampung saya tu. Oh, ah, ya ya ke? dekat dengan rumah mak oh, ayah saya Alhamdulillah. dekat sana. Ah, uh, baik Ustazah. Hari ini kita nak belajar subjek uh, Tasawur Islam, Ustazah kan? Ya, betul. Tapi sebelum tu Ustazah apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Ya, boleh. Silakan Ustazah. Baik. Okay, saya suka sangat subjek tasawur ni kan alhamdulillah ha, sebab orang kata senang nak dapat eh, A ah betul ah, insyaallah okay. dengan tips yang akan saya berikan nanti insyaallah ya yeah, bila kita dapat pakai cecair pembasmi kuman yang Ustazah yeah. barulah kita boleh buka pelitup muka okay. yeah. kita tapi murid-murid jangan buang rata-rata pastikan kita letak di tempat yang selamat letak dalam plastik tu ke hmm. ataupun letak macam saya letak dalam poket lah, ustazah boleh ya boleh okey baik, baik. ustazah hari ini kita dalam subjek tasawur apakah topik yang akan kita bedah pada hari ini ustazah baiklah assalamualaikum semua hari ini ustazah akan menerangkan tajuk yang kedua okey tajuk yang kedua dalam sukatan pelajaran KSSM tingkatan 4 Okey. Ah, ha, jadi murid-murid pun dah tak sabar dah nak mengikuti kelas Ustazah pada hari ini. Ah, ha, tapi sebelum tu Ustazah itu, uh, itu uh, kata-kata Ustazalah tentang subjek kita pada hari ini. Apa kata kita nak dengar pula pandangan murid-murid kita tentang subjek kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Dide TV KPM Secara jujurnya, saya suka dan minat belajar tasawuf Islam kerana saya dapat mengaplikasikan ilmu yang dipelajari dalam kehidupan seharian saya. Pada pendapat saya, pelajaran uh, tasawuf Islam ini uh, amat mudah untuk kita sekuat eh, kerana ia mudah dibahagi dan ia berkaitan dengan kehidupan seharian kita. Uh. Pada pendapat saya pula, tasawuf Islam dapat memberi gambaran yang jelas tentang cara hidup Islam yang sebenar. KPM. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021 dalam subjek Tasawur Islam. Tadi murid kita ada sebut Ustazah kan, right. ha, tentang bagaimana melihat gambaran tentang Islam itu sendiri, Ustazah kan? Ah yeah, ha, dan mungkin Ustazah hmm. boleh uh, beritahu kepada murid-murid di luar sana sebab ada di kalangan mereka ni yang mungkin first time hmm. ha, tahu oh hmm. subjek Tasawur Islam. Ah ha, sebenarnya Tasawur Islam ni kita belajar apa hmm. ya, Ustazah? Okey, baik. Untuk anak-anak semua, Tasawur Islam ini adalah satu subjek yang menerangkan secara gambaran menyeluruh tentang apakah itunya Islam dan perkara-perkara yang anak-anak perlu tahu. Uh, contohnya tentang iman, tentang Islam, tentang Ihsan dan lain-lain lagi. Mm -hmm. Dan hmm. yang menarik Ustazah, bukan setakat orang Islam saja boleh ambil subjek ini. Dia orang yeah. bu bukan Islam pun yeah, boleh. Ya, betul. Orang bukan, bukan Islam, anak-anak pelajar yang bukan Islam pun boleh digalakkan untuk mengambil subjek tasawuf Islam. Hmm. Mudah-mudahan mereka yang mengambil subjek ini, yeah. mereka tertarik dengan Islam yeah. dan masuk Diberikan ke dalam Islam. Diberikan hidayah. Diberikan hidayah, hidayah, hidayah oleh Allah InsyaAllah. SWT. Baik, uh, Ustazah kita dah ada murid-murid kita yang dah bersedia di luar kelas Ustazah tapi okay. uh, kita berehat seketika Ustazah sebelum boleh. kita nak jemput mereka masuk ke dalam okay. kelas kita berehat seketika murid-murid jangan ke mana-mana kita kembali lagi selepas ini dalam Road to Success SPM 2021 kembali selepas ini Dedek TV KPM TV KPM Alright kembali dalam road to success SPM 2021 kita dalam subjek Tasawur Islam bersama dengan Ustazah Nur Azlin. Baik. Okay. Uh, ustazah murid-murid kita pun dah bersedia dah. Dok tepi kelas lama sangat. <laughs> Apa kata kita jemput mereka masuk ke dalam kelas kita. Kita nak berkenalan dengan mereka seorang demi seorang. Uh -huh. Adakah mereka dah bersedia untuk bersama dengan kita? Okey, ha. Huh? Ah, <laughs> murid-murid kita dah bersedia dah Ustazah kata kita berkenalan dengan mereka. Boleh Ustazah? Boleh, boleh. Kita silakan. mulakan dengan Siti Nabila. Sila kenalkan diri anda. Okey, buka mikrofon. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Siti Nabila dari okay. SMK Serendah. Okey, seterusnya kita ada Sarah. Assalamualaikum. Nama saya Nusara Khalida dari SMK Serendah. Okey, terima kasih. Seterusnya, Danish. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Rina Kimi dari SMK Serendah. Alright, seterusnya kita bersama dengan Ali Imran. Assalamualaikum. Saya Assalamualaikum. Ali Imran dari SMK Serendah. Mhm, mm dan yang terakhir kita ada Umi Umairah. Silakan. Assalamualaikum, dan selamat sejahtera. Nama saya Umi Maira dari SMK Rendah. Mm hmm, terima kasih kepada murid-murid yang menyertai kelas kita pada hari ini. Apa khabar semua? Baik. Kalau Selan baik kan? cuba tunjuk good baik. sikit. Ah, baik semua kan? <laughs> Okey, adakah anda dah bersedia? Kalau bersedia tunjuk good juga. Okey. Ah, baik. Maknanya mereka dah bersedia dah ustazah untuk mengikuti kelas kita pada hari ini. Baik, Ustazah tanpa lengah masa lagi. Apa kata kita mulakan kelas kita pada hari ini dalam subjek Tasawur Islam tingkatan 4 bab yang kedua. Dipersilakan Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namu Saza, Saza Nur Azli Miti Bakar daripada SMK Serendah. Baik, kita akan belajar tajuk kedua pada hari ini iaitu Akidah Menurut Islam. Baik, jadi uh, dalam buku teks, okey kita menggunakan KSSM, Curriculum Standard Sekolah Menengah yang terbaru. Jadi kodnya adalah 25226. Jadi ustazah akan terangkan serba ringkas tentang uh, format pentaksiran mulai tahun 2021. Baik. Jadi untuk format peperiksaan SPM pada tahun ini, jadi ada empat perkara yang ustazah nak terangkan iaitu perkara yang pertama jenis instrumen okey adalah ujian bertulis baik yang kedua jenis item yang pertama objektif pelbagai bentuk okey bila sebut objektif kita tahu a b c dan d baik kemudian subjektif respon terhad dan yang ketiga diikuti dengan subjektif respon terbuka baik kemudian yang ketiga Bilangan soalan, baik untuk bahagian A diperuntukkan 20 markah. Okey, jadi wajib jawab semua soalan. Manakala untuk bahagian B diperuntukkan 80 markah. Baik. Ah jadi Uh, untuk ada enam soalan yang diperuntukkan, tetapi calon dikehendaki menjawab empat soalan sahaja. Jadi, bahagian A dicampur dengan bahagian B, jadinya seratus markah. Bahagian B banyak markah, Zaza. Ya? ya, sebab dia soalan subjektif. Oh. Jadi, anak murid kena mengarang, menulis sikit-sikit. Uh -huh. ha, Okey, jadi... Uh, empat soalan tu setiap soalan mempunyai peruntukan 20 markah. Okey. Maknanya uh, kalau dia okay. fokus tu, betul bahagian B ni dia dah boleh dapat yeah, A dah cikgu ya. Ya, betul eh? betul oh, dengan okay. menggunakan cara-cara uh, yang telah diajarkan oleh ustazah dalam kelas dan juga tips yang akan ustazah sampaikan pada hari ini. Okey, uh, Okey, jadi tak mustahil kalau anak-anak semua boleh dapat 100/100. 100. Amin. Insya-Allah. <laughs> Okey, ustazah. Okey. Baik. Kita nak berkenalan dengan tema tingkatan 4. Baik, ada tiga tema dalam buku teks iaitu yang pertama Islam sebagai ad-din. Okey. Baik, untuk tajuk yang pertama Islam adalah cara hidup. Mhm. Mm Okey, tajuk yang kedua akidah menurut Islam, iaitu tajuk yang akan kita bincangkan pada hari mm -hmm. ini. Baik, kemudian yang ketiga ibadah menurut Islam. Mm -hmm. Okay, yang keempat akhlak menurut Islam mm -hmm. dan yang kelima prinsip pandangan hidup Islam. Aha. Okay, baik tema yang kedua pula adalah mm -hmm. manusia sebagai hamba dan khalifah. Baik. Apa yang terkandung dalam tema yang kedua mm -hmm. fitrah kejadian insan. Ya. Yang ketujuh tanggungjawab sebagai hamba dan kalifa uh -huh. dan yang ketiga peranan wahyu dan akal. Uh -huh. Okay sekarang kita dah ada lapan tajuk. Okay tema yang ketiga sistem sosial Islam. Okay baik tajuk sembilan hingga tajuk tiga belas. Uh -huh. Okay baik tajuk ke sembilan asas sistem sosial Islam. Uh -huh. Baik tajuk ke sepuluh sistem kekeluargaan menurut Islam. Okay, tajuk ke-11, prinsip pergaulan menurut Islam. Yang ke-12, hiburan menurut Islam. Dan yang ke-13, kesenian menurut Islam. Ada Jadi, tiga tema, Ustazah? Ada tiga tema, tiga belas tajuk sahaja. Hmm, tapi saya suka yang kedua tu lah, Yang kedua, yang mana tu? Maknanya kita itu? ni manusia sebagai ah, hamba okay. dan juga khalifah, Ustazah. Eh? Baik. Ah, ah okay. okay. Tapi hari ini kita baru nak bincang tema yang pertama cantik ustazah cantik okay. tu Baik, Islam saya... sebagai ad-din. Okey. Islam mm -hmm. sebagai ad-din kita nak fokus kepada akidah menurut Islam. Okey. Okey, jadi standard kandungan melaksanakan pegangan akidah yang memenuhi tuntutan hukum syarak. Mm -hmm. okay. Baik, saya teruskan. Jadi yang seterusnya adalah standard pembelajaran. Jadi uh -huh. standard pembelajaran ini merujuk kepada apa yang cikgu perlu capai, apa harapan cikgu kepada uh -huh. anak muridnya. Uh -huh. Baik standard yang pertama menyatakan konsep akidah mengikut hukum syarak. Baik yang kedua menjelaskan akidah yang berkaitan dengan amalan yang berkaitan dengan akidah Islam. Standard yang ketiga menilai kepentingan melaksanakan amalan akidah yang menepati hukum syarak dan standard yang keempat mencadangkan amalan yang membuktikan pegangan akidah bagi memenuhi tuntutan Kemudian hukum syarak. Nah, itu paling Jadi, penting kena Ustaz. itu paling penting. Kalau kami pihak cikgu dapat memenuhi keempat-empat standard ini, maka insya-Allah kita akan dapat menghasilkan murid-murid yang berjaya mendapat 100% dalam peperiksaan. itu paling penting aje cikgu. Maknanya kita bukan setakat belajar saja murid-murid tahu. Kita kena tengok yang keempat tu. Kita kena mencadangkan amalan-amalan yang boleh kita buat bagi kita uh, keyakinan kita dalam kita belajar subjek uh, kita pada hari ini, sazah ya, kan? Betul. Alright, seterusnya okay. sazah. Baik, seterusnya. Jadi kita nak masuk terus kepada tajuk perbincangan kita pada hari ini. Okey, jadi anak-anak saya yang lima orang sekiranya ada uh, nak tanya apa-apa uh -huh. ataupun ada perkara yang kamu nak tambah silakan hmm. dan dai Aiman sendiri pun boleh bantu Ustazah Ah, okay. boleh Ustazah Baik, kita berkenalan ah. dengan yang pertama iaitu konsep akidah. Konsep ni anak-anak selalu tanya apakah itu konsep? Ah. ah, jadi nak senangnya konsep ni merujuk kepada maksud. Ah, ah jadi kita gunakan biasa, istilah biasanya konsep. Biasanya kalau bunyi konsep-konsep ni konsep kenduri kahwin Ustazah oh. <laughs> Konsepnya kala pink, kala biru kan. Ah, tapi ini konsep akidah ah, ya Saza. Konsep akidah. Ah, Okey. Okay. Baik, uh -huh. apa dia? Baik, keyakinan yang teguh terhadap kewujudan Allah dan sifat-sifat kesempurnaannya berdasarkan dalil nakli dan juga dalil akli. akli. Okey, baik. Boleh saya tanya Danish? Silakan. Danish, Danish. Dalil nakli apa dia? Dalil akli apa? Okey. Dalil akli. Aha. Tak apa cikgu, kita tanya yang lambat masuk tadi. Oh, okey, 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 boleh, boleh, <laughs> boleh. siapa boleh. yang lambat masuk kita suruh dia jawab cikgu. Ah. <laughs> siapa dia ni? Okey. Ah, Sharin, silakan. Baik. Ah, uh, berikan Syahrin? apa soalannya cikgu? Sharin, Sharin ingat tak apakah itu dalil akli dan juga dalil nakli? Ya, saya. Dalil akli. Ah. Uh. Saya tak ingat definisi. Ustazah. Tak apa, Ustazah bantu ya. Oh, okay. okay. dalil nakli ini adalah dalil yang berdasarkan okay. kepada Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Manakala dalil akli ini kita merujuk kepada kewarasan akal kitalah. kita. Lah. Hmm. Kita melihat kepada sekeliling. Baik. Jadi Ustazah masuk kepada tiga perkara yang perlu ada dalam tajuk akidah pada hari ini. Okey, yang pertama ketuhanan ataupun dikenali sebagai al-ilahiyah Baik, yang kedua, Kenabian ataupun An-Nubuah. Dan yang ketiga, Alam Gaib iaitu Al-Ghaibiyah. Baik, untuk tajuk yang pertama, Ketuhanan. Jadi, ada empat perkara penting yang kamu perlu uh, faham. Okey Yang pertama berkaitan dengan nama-nama Allah. Jadi, bila sebut nama-nama Allah ini, dia akan merujuk kepada Asma'ul Husna. Hmm. Dia ada 99 nama. Allah taala tetapi apabila dalam soalan peperiksaan kita tak perlu nak menyenaraikan kesemuanya. Okay. Soalan mungkin bertanya empat saja dah memadai untuk kamu menulis wow. jawapan tersebut. Atau uh, ada soal berikan contoh ya, ya beri oh. berikan contoh. Ah ha, okay. baik. Jadi boleh sebut. Ha, seperti Ar-Rahman, hmm. Ar-Rahim, Al-Malik. Ha, jadi bila kita biasa mengalunkan asmaul husna kita tak hmm. ada masalah untuk menulis jawapan sebab kadang-kadang tu ada kita biasa a nasyidkan waktu perhimpunan ya, juga. Ya betul. Ha selalunya hari Jumaat. Hari Jumaat kan? juga. Ya? Ha okay. Baik, kemudian kita perlu tahu zat-zat Allah. Jadi untuk amalan akidah yang benar ini, kita beriman tentang kewujudan Allah tetapi kita tidak boleh nak mengkaji sifat Allahnya bagaimana. Okey, sekadar beriman dengan kewujudan Allah taala. Baik. Kemudian yang ketiga, kita kena tahu sifat wajib dan sifat mustahil bagi Allah. Okey, boleh saya tanya Umi? Umi sebutkan sifat wajib bagi Allah. Ada berapa kesemuanya? kesemuanya ada ada berapa? Ini? Ada berapa, Umi? Ada Aha. 20. Ada, ada Okey, baik. Cuba sebut <laughs> dua. Sifat wajib. Uh, wujud dan kidam. Okey, Alhamdulillah. Dan berapakah pula jumlah sifat mustahil? Sifat mustahil saya tak dapat, sebab. <laughs> sifat mustahil anak-anak, dia mesti sama bilangan dengan sifat wajib. Mm -hmm. Wajib 20, maka mustahil pun mesti, mesti 20. 20. 20. Mm -hmm. Okey, baik. Kemudian, af'alullah. Jadi, af'alullah ini merujuk kepada kadar uh, uh, dan kadar yang telah Allah Ta'ala tetapkan kepada kita. Ha, jadi empat perkara ini perlu ada dalam tajuk ketuhanan Aha. ataupun al-ilahiyah. Ini adalah di antara di, konsep uh, akidah yang kita belajar ya, ini. Juga, ya, betul. Baik. Baik, kemudian kita pindah kepada yang kedua iaitu an-nubuah iaitu kenabian. Okey, baik. Di mula-mula sekali anak-anak kena fahamkan apa tujuan Allah mengutuskan nabi dan rasul ke atas di atas muka bumi. Mm -hmm. Okey, jadi di antara satu tujuannya adalah untuk memberikan jalan hmm. ataupun cara hidup yang benar kepada umat manusia. Hmm. Okay, itu di antaranya. Baik, tujuan yang kedua, kenapa Allah mengutuskan para nabi dan rasul? Menunjukkan cara beribadat yang betul. Ha, jadi kita melakukan ibadat pada zaman sekarang ni berpandukan kepada apa yang telah diajarkan oleh nabi dan rasul. Baik, yang ketiga, kita kena mengetahui uh, perbezaan antara nabi dan rasul. Okay. Uh, Siti Nabila, mungkin boleh jelaskan apa maksud Nabi, apa maksud Rasul? Ha. Nabi ialah lelaki pilihan Allah SAW yang diberikan wahyu kepadanya dan tidak diperintahkan untuk menyampaikan kepada orang lain. Okay. Kalau Rasul pula Lelaki pilihan Allah SAW yang diberikan wahyu dan diperintahkan menyampaikannya kepada orang lain. Okey, tepat sekali. Okay, jadi, itu kita kena tahu apa beza antara Nabi dan Rasul. Baik, seterusnya jumlah keseluruhan para Nabi dan Rasul yang diutuskan oleh Allah Ta'ala di atas muka bumi. Berapa jumlah keseluruhannya? 124. Ribu orang 124000 eh ya. okey hmm. tapi daripada jumlah itu Allah pilih lagi yang terbaik jadi menjadikan jumlah yang seterusnya seramai 313 orang hmm. Okay, daripada jumlah itu pula Allah pilih Allah cari lagi yang terbaik di antara mereka maka ada 25 orang nabi yang wajib kita ketahui, ketahui. Ha, jadi 25 nama ini yang istimewanya nama mereka tercatat dalam Al-Quranul hmm. Karim. Dan ini pun biasa juga kita nasik waktu ya. kecil-kecil dulu cikgu kan? Kan, raihat Raihan dulu ni. Adam, oh, Idris, okay. Nuh, Saleh. Ah, okay. tu cikgu ya. Baik. Daripada jumlah 25 ini ada lagi sekumpulan nabi dan rasul yang Allah pilih yang terbaik. Ha. Okey, berapa jumlahnya, Dai Iman. Ah, berapa ya cikgu? Ah berapa Aa, tu? siapa boleh bantu saya? Saya pun tak ingat. Aa. Siapa boleh, boleh siapa bantu, siapa bantu saya? Siapa? Aa, di kalangan 25 Ali? orang nabi ni. Ali Imran? Mm -hmm. 85. 25, 25. Ah. Ustazah tanya yang terpilih lagi. Ah, oh, lagi terpilih. Oh, ah, tak ingat Ustazah. Tak ingat ah, juga. Okay. Allah. Okey. Siapa okay. boleh bantu lagi? Siapa 5. boleh bantu lagi? Ah. Siapa so, jawab 5 tadi? Sayyid. Nah. 5 orang. Okey, okay. 5, uh. 5 orang rasul itu diberikan gelaran Mhm. Uh -huh. Ulul Azmi. Uh -huh. Okey. Ah, okay. kenapa mereka diberikan gelaran sedemikian? Mhm. Uh -huh. Kerana Rasul Rasulullah SAW yang dalam menjalankan okay, tugasnya sentiasa sabar dan teguh hati dalam menghadap cabaran. Jadi kata kuncinya adalah tabah, sabar dalam menghadapi cabaran ketika mereka menyampaikan dakwah. Maksudnya Baik. yang lima-lima orang ni, Ustazah, mereka yang paling diuji oleh Allah SWT paling, kan? paling-paling diuji oleh Allah SWT iaitu siapa? Nabi, Nabi Ibrahim. Ibrahim, Nabi Nuh. Nabi Nuh. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Oh. Baik, selalunya dalam kelas ustazah bagi uh -huh. tips, petua untuk ingat nama-nama Rasul Ulul Azmi. Ah oh, macam mana ustazah? Okey. Dua huruf M, dua M. Dua huruf I, dua I dan satu huruf N. Oh. Uh, okay. Mewakili uh, M, M yang dua tu ustazah Muhammad, Muhammad dan Nabi Musa alaihi salaam. Musa. Okey. Okay. I, I. Ibrahim dan juga Aisa alaihi salam dan N adalah nabi Nuh alaihi salam. Oh, senanglah macam tu susah ya. Okey. Baik. Kemudian Allah juga telah menurunkan empat kitab kepada para nabi dan rasul. Baik, apakah kitab-kitab tersebut? Apa kitab tersebut? Silakan kan? Siapa boleh jawab? Kitab-kitab tersebut, kitab Taurat itu diturunkan kepada Nabi Musa. Okey. Kitab Zabur Nabi Daud. Okey. Nabi Nabi Isa dan al-Quran Nabi Muhammad SAW. Okay, sallallahu alaihi wasallam. Okey, tepat assalam. sekali. Okey, jadi itu adalah kitab-kitab yang diturunkan kepada nabi dan rasul yang dikenali juga sebagai kitab samawi. Hmm. Okey, kenapa samawi? Merujuk kepada samawi as-sama'u iaitu langit. Hmm. Itu wahyu yang diturunkan daripada Allah Taala. Okey, baik. Dan yang terakhir di bawah cabang kenabian adalah sifat-sifat wajib dan sifat mustahil bagi nabi. Okay, jadi sifat wajib bagi nabi ada Hmm, berapa? berapa? Siapa nak cuba jawab? Ingat ha. kembali, berapa sifat wajib bagi nabi? Ada, ada lima. Ada? Ada. Empat. Ada? Aha, ada. Empat. Oh. Ha. Okey, sebutkan balik. Oh. Tabligh. Okey. Sifat oh. tawanna Okey, tepat okay. sekali. Betul, Zazah. Okey, eh? betul. Okey, okay, wajib ada empat, maka hmm. mustahil pun mesti ada? Ada empat juga. Empat juga. Ah. Okey, baik. Jadi, selesailah yang kedua konsep ken kenabian ataupun an Okey. Okay. Yang ketiga iaitu alam gaibiyah, alam gaib. Okey, baik. Apakah maksud alam gaib? Yaitu mm -hmm. Iaitu alam yang tidak dapat ditanggapi oleh panca indera manusia mata kita, mata manusia tak boleh nak melihat alam gaib. Oh. Tapi kita wajib beriman dengan kewujudan hmm. alam gaib. Bagi contohnya macam alam kubur tu ke? Alam kubur. Hmm. Kita masih hidup, kita dapat tak mengalami suasana di alam barzah itu? Ui, tak, tak dapat. dapat. Tak, hmm. tak. Syurga, neraka. Kita wajib beriman adanya syurga dan neraka hmm. tetapi kita tak boleh nak merasai bagaimana kehidupan di sana. Tapi Sebab kita, kita wajib belum beriman. sampai tapi kita wajib beriman. Kenapa? Oh. Sebab telah dinyatakan dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, baik ini adalah contoh alam-alam gaib yang kamu kena tahu, faham dan beriman dengan kewujudan tersebut. Qada okay. dan qadar, hari kiamat, padang mahsyar, syurga, neraka, malaikat, jin, syaitan dan lain-lain lagi. Hmm. Maksudnya okay? semuanya kita tak boleh lihat ustaz ya. namun kita wajib beriman Betul. bahawa mereka ni ada. Ya. Ah dan ganjaran untuk orang yang beriman itu syurga ya, sudah dan pasti. Aa, orang yang kufur itu adalah neraka. neraka. Oh okey. Okay. Jadi di antara konsep akidah yang kita belajar pada hari ini ya. yang pertama adalah ketuhanan ilahiyah, ya. yang kedua kenabian nubuwah dan yang ketiga alam ghaib ghaibiyah. Betul. Ah okey ustazah. Okay. Baik kita boleh baik, teruskan? Kita teruskan. Uh -huh. Okey kita nak belajar pula tentang pegangan akidah yang benar. Mhm. Uh -huh. Okey. Baik, yang pertama bertepatan dengan al-Quran dan sunnah. Jadi apa yang telah Allah Taala terangkan dalam al-Quran itulah sebagai sumber pegangan hidup kita. Begitu juga dengan Sunnah-Sunnah... ataupun apa yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda. Baik. Kemudian, yang kedua, pegangan akidah yang seterusnya adalah kalimah syahadah. Okey, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Okay. jadi kita sebagai seorang Islam memang hari-hari kita kena mengucapkan syahadah. Mhm. Mm Okey. Baik, yang ketiga, kita mestilah berpegang dengan dalil nakli dan dalil akli. Yeah. Tadi ustazah dah sebut, dalil nakli ini merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah, manakala dalil akli berdasarkan kepada pemikiran logik akal kita. Baik, kemudian pegangan yang seterusnya adalah berpandukan ilmu, iman dan amal. Uh -huh. Jadi ketiga-tiga ini kita kena gabungkan supaya kita dapat berada di landasan akidah yang benar. Uh -huh. Jadi kalau ada ilmu tapi tak ada iman... ...tidak menepati akidah yang benar. Mm -hmm. Kalau ada ilmu, iman tapi kita tidak beramal... ...maka tak samalah juga. juga. Ya, Zazah, eh? Tak boleh juga. Mm -hmm. Dia kena gabungkan ketiga-tiga itu... ...untuk mendapat akidah yang benar. Ah, Maksudnya, hari ini, Sazah, kita dapat ilmu... Dan juga untuk meningkatkan keimanan kita Tapi jangan lupa lepas kita belajar ni Kita beramal Tapi yang saya suka Zah Bila saya sebut yang pertama tu mm -hmm. Maknanya akidah kita bersumberkan daripada Al-Quran dan As-Sunnah as Maknanya kita tak ambil daripada tempat-tempat lain Yang uh, kita yeah, tak tahu mana sumbernya Ustazah betul, Baik betul. Mm -hmm. Sebelum kita teruskan lagi ustazah, apa okay. kata kita berehat seketika? Ah, okay. lepas ni saya nak tanya amalan yang berkaitan dengan pegangan akidah ni ustazah. Boleh. Aa, kita berehat seketika murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali semula dalam Road to Success SPM 2021 Kembali selepas ini. DD TV KPM Sidik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kita bersama dengan Ustazah Nur Azlin dalam subjek kita pada hari ini. Tasawur Islam. Baik Ustazah, tadi kita dah bicarakan. Kita bukan setakat kita nak kena ada ilmu. Kita kena beriman. Dan yang paling penting sekali, kita kena beramal. Ya, untuk membuktikan akidah kita itu Ustazah. Ya. Mungkin Ustazah boleh cerita. Apakah di antara amalan yang berkaitan dengan pegangan akidah kita okay, Ustazah? Jadi Silakan. kita bincangkan amalan kita yang pertama. Iaitu sentiasalah berdoa kepada Allah Ta'ala. Hmm. Ad-doa'u ad silahul mukmin. Okey, doa itu adalah senjata bagi orang mukmin. Jadi berdoalah banyak-banyak pada Allah Taala supaya Allah uh, menyetapkan hati kita berada di landasan yang betul. Baik, yang kedua adalah berzikir dan bertasbih. Sentiasalah mulut kita ni dibasahi dengan kalimah subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Kerana berzikir dan bertasbih ini adalah amalan yang sangat disukai oleh Allah Taala. Benda tu adalah ringan tetapi berat timbangannya di akhirat nanti. Oh. Pahalanya besar berlipat kali ganda. Di samping dapat menenangkan jiwa kita. Uh -huh. Baik, yang ketiga adalah bertawakal kepada Allah Taala. Jadi, bertawakal ini adalah berserah kepada Allah selepas berusaha dan yakin serta redha dengan ketentuan Allah Ta'ala. Tapi, bertawakal ini kadang-kadang kita salah konsep. Ha. Kita tak berusaha, kita tak berdoa, tapi uh -huh. kita terus bertawakal. Tawakal sajalah. Ha. Kejap lagi, nasib turun daripada langit. Salah. Ya? Okay, <laughs> kena salah, berusaha terlebih okay. dahulu. Okay. Baik, yang keempat semestinya kita kena sentiasa bertaubat kepada Allah Taala, menyesal di atas perbuatan yang telah kita lakukan. Mm -hmm. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Okey? Dan lah banyak-banyak beristighfar. Semoga Allah mengampunkan dosa-dosa kita mudah-mudahan insya-Allah. Mm -hmm. Baik, yang kelima iaitu bermuhasabah Okay, muhasabah ini muhasabah ni apa? Menilai dan melihat kekurangan yang ada pada diri kita dan kita berusaha untuk memperbaiki. Kita tidak mahu berada di tahap yang lama, berterusan melakukan dosa, tidak beramal. Jadi kita kena muhasabah. Flashback balik apa perbuatan yang telah kita buat dan kita gabung jalinkan dengan bertaubat, bertasbih supaya kita berada dengan akidah yang benar. Ha ah. Ha. Okay. Maknanya ustazah bila kita sebut tentang amalan yang berkaitan dengan pegangan akidah ini ustazah, saya tengok nombor satu nombor dua nombor tiga dia berkait rapat dengan pergantungan kita kepada Allah SWT Betul ustazah? Betul, betul sangat-sangat betul. Sangat, sangat mm -hmm. betul. Okey, baik. But, yang keenam mm -hmm. adalah bermujahadah. Okey, biasa kita dengar orang sebut mujahadah melawan hawa nafsu. Apa ha. dia? Berusaha bersungguh-sungguh melawan nafsu ha. ataupun perbuatan-perbuatannya tak elok. Tambah kita pula tengok, puasa. Ah, eh. di sinilah kita nak gunakan konsep dalil Ujahadah nakli ni. tadi tu. Dalil <laughs> nakli yang kita okay. belajar awal tadi, kita nak tengok hawa nafsu yang kita turutkan tu eh, okey ke tak okey? Elok uh -huh. ke tak elok? Ah, ha, jadi di situlah peranan akal. Okay, untuk memastikan bahawa kita ni nafsu kita tidak terdorong kepada nafsu lawamah. Sebaliknya oh. sentiasa berada dalam mahmudah sentiasa. Oh, okey, Ustazah. Okay. Hmm, Baik, jadi Ustazah, Ustazah walau bagaimanapun Amalan yang kita lakukan Ustazah Maknanya kita kena sentiasa koreksi diri kita Ustazah kan Ya betul ha, Perbetul diri kita Sebab apa kadang-kadang ha. kita ni rasa kita ni betul je ya. Kita ni baik je kan ya, betul. Sedangkan banyak lagi kekurangan kita betul. Ustazah Jadi Ustazah uh, Kita nak tahu juga daripada Ustazah Apakah uh, Kalau kita dah buat-buat lah Amalan tadi kita ya. dah bertaubat Kita dah berdoa Kita dah uh, memohon segalanya kepada Allah Sebenarnya kita dah bergantung kepada Allah Apakah ada kepentingan dia Bila kita buat amalan tersebut Ustazah Okey, baik saya terangkan ya, kepentingan hmm. pelaksanaan amalan akidah mengikut syarak. Hmm. Baik yang pertama syarat utama amalan kita akan diterima oleh Allah Taala. Okey, hmm. bayangkan seandainya kita beramal dengan perkara-perkara yang tidak ada dalam Al Quran dan Sunnah, Aha. adakah Allah akan terima amalan kita? Okay, tak terima lah, kan? Tak terima kan? kan? Okey, baik jadi sentiasa uh, menjadikan syarat utama amalan itu diterima oleh Allah Taala. Yang kedua, benteng daripada perkara-perkara syirik, kurafat, bid'ah dan perkara-perkara yang boleh membatalkan akidah kita. Yang tu sangat-sangat penting dan kita kena jaga. Baik, yang ketiga, tunjang kekuatan umat Islam. Jadi umat Islam akan kuat sekiranya berpegang teguh dengan akidah yang benar. Baik, diikuti dengan yang keempat, kita akan sentiasa beroleh rahmat dan keberkatan daripada Allah Ta'ala. Itu yang kita harapkan dalam hidup kita. Baik, yang seterusnya membentuk jati diri sebagai muslim yang sejati. Jadi beramal dengan akidah yang benar, perkara itu dapat memandu, membimbing diri kita berada sebagai muslim yang sejati sebab kita ada panduan daripada al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang keenam adalah penentu kepada kebahagiaan hidup di dunia dan juga di akhirat jadi kalau kita nak kaitkan dengan yang sebelum ni sebab tu kita kena berdoa rabana atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar mm -hmm. insyaallah Allah akan memberikan kebahagiaan hidup kepada kita di dunia dan di akhirat ah oh, maknanya bila mm. kita melakukan amal-amal kebaikan ustaz saya dia sebenarnya memberi kesan dan impak kepada diri kita sendiri sebab tu Sazah, kalau kita tengok orang yang buat amalan ni muka dia tenang je Ustazah. Ya betul. Ah ha, hidup dia ha. senang je, hidup dia mewah je, hidup dia semua teratur Sazah. Ya, sebab betul. apa? Sebab amalan ya, yang dilakukannya Sazah, kan. Mudah Mungkin itu merupakan salah satu kesan daripada ibadah dia ya. Ustazah kan. Ya betul. Mm -hmm. Baik, boleh Sazah okay, teruskan? Silakan. Okey. Baik. kenapa pula dia bertanya-tanya tu? <laughs> Baik, oh, rupa-rupanya dia nak tanya, apakah implikasi ataupun Aha. kesan buruk sekiranya seseorang individu Muslim tidak melaksanakan amalan yang bertepatan dengan prinsip akidah Islamiah? Oh. Okay, apa kesan buruk, implikasinya tu apa? Baik, yang pertama, okay kita boleh tengok amal kebaikan dan ibadat menjadi sia-sia. Okay, apa benda yang kita buat sehari-harian, dari segi amalan kita, pahala kita, Allah tak terima. Kerana sia-sia sajalah sebab tidak berpandukan kepada akidah yang benar. Baik, yang kedua, sering melakukan perbuatan yang menyalahi syarak. Okay, kerana apa? Kerana tidak ada pegangan akidah yang betul. Tidak berpandukan Al-Quran dan Hadis, maka dia akan melakukan apa saja perbuatan berdasarkan kepada kehendak hawa nafsu dia. Baik, yang ketiga, tiada keberkatan dalam hidup. Ah, ha, yang inilah yang kita nak elakkan. Kenapa? Sebab bila tak berkat dalam hidup, apa kerja kita buat tak jadi, belajar, buka buku belajar tak faham. Okey, kita duet akan duit pun tak cukup-cukup eh, Duit Tak cukup-cukup. Lah. Itu -cukup. ha, yang kita tak nak. Okey. Baik, yang keempat, mudah terpengaruh dengan amalan yang menyeleweng. Okey, contoh amalan yang menyeleweng ni apa? Umi, boleh tolong sebutkan? Mhm. Uh -huh. Okey, apa dia yang dikatakan amalan yang menyeleweng tu? Contohnya. Contohnya uh, a uh, contohnya a uh, bagi saya lah uh, dapat apa? Menjauhi maksiat, a uh, membuahkan amalan yang baik dan istiqomah. Okey, baik. So, saya terangkan lagi yang dikatakan contoh amalan menyeleweng ni hmm. macam kita terpengaruh dengan ajaran-ajaran sesat. Kita mudah mendengar berita, khabar-khabar dan cerita padahal benda itu tidak pun berpandukan kepada Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi perbuatan itu dikira perbuatan yang menyeleweng, menyimpang daripada ajaran Islam yang sebenar. Baik, yang seterusnya hidup tidak tenang dan sentiasa dalam keadaan keluh kesah. Buat itu tak jadi, buat ini tak jadi, duduk saja-saja saja, dia rasa tak tenang. Ha, itu yang kita bimbangkan jadi ini adalah di antara kesan buruk yang akan berlaku sekiranya kita tidak melaksanakan amalan yang bertepatan dengan prinsip akidah Islamiah. Uh -huh. Okay, jadi kita akan elakkan semua perkara ini. Macam mana cara nak elak? Dengan kembali kepada yang asal tadi. Kembali berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah supaya akidah kita adalah akidah yang sentiasa benar. insya Allah. Okey, Ustazah. Okay. Ini di antara kesan buruk yang bila mana kita tidak melakukan Uh, melaksanakan amalan yang bertepatan dengan prinsip akidah Islamiah. Kadang-kadang susah kita buat sesuatu ni untuk manusia yeah, susah kan? Ah ha, kita bukannya betul-betul kerana Allah. Sebab apa? Sebab bila tengok orang eh nanti orang kata pula kalau aku tak puas nanti malu aku dengan kawan-kawan aku kan? Ah ha, maknanya buat tu bukan kerana Allah tapi kerana manusia, manusia kan. Sedangkan ha, okay. kita sebagai seorang Islam berpegang dengan akidah uh, al-Quran dan as-sunnah Al itulah menjadi panduan dalam yeah. kehidupan kita susah kan? Betul. Mm hmm. Baik. Okey, kemudian sekarang ni kita nak bincang berkenaan dengan pembuktian akidah yang benar. Okey, uh -huh. apa bukti bahawasanya kita sedang berada dalam akidah yang benar? Okey, yang pertama bersyukur apabila beroleh kejayaan dalam kehidupan. Syukur sama ada dengan menyebut lafaz alhamdulillah uh -huh. ataupun dengan melakukan solat sujud, sujud syukur. Uh -huh. Baik, yang kedua sentiasa memohon perlindungan hanya daripada Allah Taala. Okay, tidak ada sesiapa pun yang boleh memberi perlindungan yang sebenar-benarnya kepada kita melainkan Allah Ta'ala. Baik, yang ketiga, menjauhi fahaman yang menyeleweng daripada ajaran Islam. Okey, fahaman yang menyeleweng seperti okay, sekularisme, materialisme, komunisme. Jadi, itu adalah contoh-contoh fahaman yang menyeleweng daripada ajaran Islam. Baik, yang keempat, Redha dengan ketentuan Allah Taala. Apa sahaja bentuk ujian yang Allah bagi pada kita perkara pertama kita kena hadapi adalah redha mm -hmm. Okay, jadi redha dengan apa yang Allah bagi kemudian kita akan rasa sabar, tenang, kita menerima apa yang Allah Taala mm, bagi. Tapi sesak kadang-kadang dua ni tak redo lah dengan ketentuan tu je lah maklumlah. Uh, diuji dengan covid-19 ni macam-macam Zaya. Ya, uh, tapi sebenarnya uh, hmm. Allah menguji kita tu berdasarkan apa yang kita mampu ya. untuk hadapi sekalikan ya lakinnallaha la yusahh kan? hmm. Allah hmm. takkan bagi sesuatu melainkan apa yang kita mampu hadapi dan oh, kita kena okay. ingat bila kita redha dengan ketentuan Allah, mm -hmm. di sebalik tu ada hikmah yang besar akan ada kita dapat. Ada hikmah yang besar. Ya. Ah. Hikmah apa kita tak tahulah sebab tu namanya hikmah. Kita tak tahu kan. Oh, Okey. Mm -hmm. Baik, yang kelima, menjauhi amalan tilik nasib ataupun ramalan bintang kelahiran. Oh. Okey, tadah tangan Aiman, saya nak tadah tengok. Ah, Okey, itu contoh amalan okay. tilik nasib berdasarkan kepada tengok tangan. Aha. Baik, ramalan bintang kelahiran. Ah yang ni Uh, biasanya dia berkaitan dengan bulan-bulan kelahiran kan Aha. apa tim, kalau bulan yang kelahiran bulan timbang tu dia panggil hmm. libra kan oh. uh, jadi bulan-bulan yang lain okey kalau bulan uh, libra tu dia punya luck dia apa dia punya hmm. bad dia apa jadi kita pun percaya maka Aha. sebagai seorang Islam boleh atau tidak tak, tak boleh, pun, boleh. itu adalah akidah yang salah apa-apa pun kita kembali berbalik kepada Allah taala hmm. baik yang keenam adalah sentiasa ikhlas dalam setiap amalan yang kita buat Okay, kalau solat, solat dengan ikhlas. Bukan sebab nak menunjuk-nunjuk. Ha, itu dipanggil sebagai ikhlas. Apa saja perbuatan yang kita buat adalah ikhlas lillahi ta'ala. Mm -hmm. Jadi, okay. Zazah, maknanya pembuktian akidah kita ni yang saya paling suka sekali yang nombor satu, Zazah. Ah, bersyukur apabila beroleh kejayaan dalam kehidupan kan. Hmm. Ah sebab kadang-kadang uh, waktu kejayaan ni jarang orang nak bersyukur kepada Allah SWT Lupa dan sekejap. Kan? Terlupa sekejap Ustaz. Ah, sebab okay. apa dia rasa bahawa kejayaan tu asal daripada titik peluh dia, asal hmm. daripada memang kepandaian usaha dia, dia usaha dia sendiri. Sedangkan ah. itulah dia ah datangnya daripada Allah SWT dan pembuktian akidah kita kita kena bersyukur. Ah baik Ustaz. Boleh baik. kita terus lagi Ustaz? Okey, Ustaz teruskan. Mm -hmm. Okey, baik. Mari kita uji minda. Okey, siapa yang akan diuji? Baik. Okey, jadi di sini ada contoh kepada soalan objektif. Okey, soalan objektif yang pertama, saya nak minta a uh, Sarah. Sarah bacakan soalan ini dan ya. cari jawapan. kepercayaan dan keyakinan yang mantap tentang kewujudan Allah Subhanahu Wa Ta'ala serta sifat-sifat kesempurnaan berdasarkan dalil nakli dan akli. Okey. Pernyataan di atas merujuk kepada konsep A, akidah. Okey, mari kita semak adakah jawapan Sarah itu betul. Baik. Uh, kalau dalam kelas saya selalu pesan bila kamu pegang saja kertas uh, soalan peperiksaan kamu garis dulu apa kehendak soalan oh. okey contohnya di sini dia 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 nak kita cari uh, konsep apa jadi gariskan dulu kata kunci yang ada dalam uh, soalan tersebut jadi kata kuncinya adalah kepercayaan dan keyakinan yang mantap okey baik jadi jawapannya betul a akidah mm -hmm. okey baik kemudian soalan yang kedua soalan yang kedua Syahrin Yes, Okey, saya. Okey, soalan yang kedua. Uh, tak nampaklah. Ah uh, kita paparkan di skrin. Baik, bacakan. Okay. Hmm. Semua alright. Semua yang berikut adalah perkara-perkara yang gaib kecuali Okey. C, Al-Quran. Okey, semua yang berikut adalah perkara-perkara gaib kecuali Okey, perkara gaib kecuali, okay. perkara gaib kecuali. Baik A Titian Sirat B Padang Mahsyar C Al-Quran D Syurga. Jadi macam mana nak kenal? Yang ni boleh nampak tak? Ah. Boleh nampak kan depan mata Al-Quran itu. Jadi Yang lain kita tak boleh nampak Yang sahaja. lain kita tak boleh nampak. Kita hmm. belum melaluinya lagi cuma kita beriman sebab apa? Sebab dikabarkan daripada Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu okay. alaihi wasallam. Jadi betul jawapannya C Al-Quran. Baik, next. Okay, soalan yang ketiga Ustazah nak tanya Danish. Yes, ya saya. Okey, soalan yang ketiga. Berikut merupakan antara sifat wajib bagi rasul. Satu amanah, nubuwah, Tablik sidik. Hmm, jawapan dia satu, dua dan empat C. Okey, awak jawab C, ya? Eh? Okey, uh -huh. kita semak dulu. Baik. Sifat-sifat wajib bagi Rasul, gariskan terlebih dahulu. Uh -huh. Okey, baik. Amanah? Betul. betul. Tablik? Betul. Betul. Uh, jadi, seterusnya, kita padam mana-mana jawapan yang tidak ada satu dan dua. Potong siap-siap. Potong uh -huh. Supaya tak terkeliru, tak salah menanda. Baik, seterusnya kita potong pula D. Okay, sebab apa potong D? Sebab tak ada nombor 1. Jadi sekarang ni antara A dengan C. Baik, nubuah betul tak? Nubuah itu apa? Aha. Kenabian. Kenabian. Jadi, ada kena mengena tak? Kenabian dengan sifat wajib bagi Rasul. Tak kena, cikgu. Tak kena. Maka Jawapannya adalah satu, dua dan empat. empat. Okey, jawapannya adalah C. Oh, Okey, cikgu. Okay. Apa pun, padam dulu yang mana yang tak ada kena mengena. Uh -huh. Sebab dia kadang-kadang uh, pelajar-pelajar ni dia bila dalam masa tempoh masa yang dia rasa panik, uh, dia nak cepat, dia salah memindahkan jawapan di ha, oh. uh, kertas jawapan pula. Jadi, sia-sialah rugi satu, Marka. satu markah. Okey. Baik, soalan yang keempat. Ustazah nak tanya Ali. Eh, hey, Ustazah. Okey. Uh, yang manakah antara berikut merupakan kitab Samawi yang diturunkan kepada Nabi Musa? Okey. Jawapan dia C. Jawapan dia apa? C, Ustazah. C. Baik, kita semak terlebih dahulu. Okey, gariskan pada kitab Samawi. Samawi. Tadi Ustazah sebut kitab Samawi ni adalah kitab yang berpandukan wahyu daripada Allah Ta'ala. Baik, kemudian kepada siapa? Nabi Musa. Okey, adakah Al-Quran? Adakah Zabur? Adakah Injil? Tak, jawapannya adalah C. Okey, betul apa yang dijawab oleh uh, Ali. Mm -hmm. Tahniah. Okay. Baik, Uh, sebelum ustazah pindah pada soalan yang kelima, ustazah nak tanya kitab Zabur ni diturunkan kepada nabi apa? Dak yang Iman. Ha, silakan. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Uh -huh. Kitab Zabur diturunkan kepada siapa? Ah uh, Nabi N Daud. Nabi Daud alaihi salam. Baiklah. Uh, kitab Injil? Uh -huh. Nabi Isa. Nabi Isa alaihi salam. Okey, baik. Soalan yang kelima Soalan yang kelima, Ustazah nak minta siapa-siapa saja yang rela boleh tolong jawab. Okey, Umi yang tangan. Berikut merupakan nama-nama Allah kecuali A. Ar-Rahman Al B. Al-Malik C. Al-Aziz D. Al-Amanah. Jawapan dia D. Jawapan dia D. Okey, baik kita tengok. Kita gariskan dulu nama-nama Allah. Okey, kecuali... Baik, al-amanah. Al-amanah ni adalah sifat wajib bagi nabi. nabi dan rasul. Hmm. Okey. Baik, nama-nama Allah. Sekiranya tidak digunakan istilah nama-nama Allah, dia akan gantikan dengan istilah yang lain, iaitu Itu apa umi? apa dia? Apa dia? Nama-nama Allah yang indah dan mulia, iaitu Iaitu Asma'ul Husna Pandai Asma'ul Husna, Husna. Okey, baik Soalan yang keenam. Okey, berikut adalah kepentingan melaksanakan amalan akidah yang benar menurut syarak kecuali Siti Nabila. Ya, Shaza. soalan yang keenam. Hmm, jawapan dia D. Jawapan dia menggalakkan, D. Menggalakkan individu, eh, menggalakkan individu melakukan perkara yang kurafai. Baik, kita semak dulu. Baik, perkara pertama seperti biasa gariskan dulu. Okey, pada apa ke kepentia highlight pada yang penting. Okey, kepentingan melaksanakan amalan akidah yang benar menurut syarak kecuali baik antara A, B, C dan D. A merupakan tunjang kekuatan umat Islam. Betul. Baik, B, penentu kebahagiaan hidup dunia akhirat pun. Betul. C, beroleh rahmat dan keberkatan dalam hidup. Betul. Maka kecuali iaitu jawapan yang salah adalah D, menggalakkan individu melakukan perkara yang kurafat. Uh -huh. okay, jadi perkataan kecuali ini sebenarnya memberi impak yang sangat besar. Uh -huh. Bulatkan atau gariskan atau highlight kan. penting lagi kita gariskan ah, point itu. Zain. mudah untuk kita menjawablah. Betul, mudah untuk kita menjawab. Lah. Uh -huh. menjawab. Okey, baik. berpindah pula kepada uh, yang ketujuh, lengkapkan pernyataan berikut dengan jawapan yang betul pada ruang jawapan yang disediakan. Okey, soalan yang ketujuh Siapa lagi belum jawab? Kita baliklah kepada uh, Danish. Nombor tujuh. Uh, I, well, ya, nah, soalan nombor tujuh. Akidah, akidah yang berasaskan kepada dalil nakli dan akli adalah akidah yang... Di, yang... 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 mana? Di ya, mana? Yang benar. Yang benar. Ah, ha, yang benar. Okey, baik kita tengok ya. Akidah yang berasaskan kepada dalil nakli dan dalil akli adalah akidah yang benar dan hmm. diterima oleh Allah Taala. Okay. Baik, satu lagi panduannya adalah kalau soalan isi tempat kosong, Anak-anak murid perlu membaca dan merujuk buku teks kerana jawapan dan soalannya adalah berdasarkan kepada ayat-ayat yang ada dalam buku teks. Ha, jadi itu tips dan petuanya. Baca boleh jawab. Tak baca buku teks tak boleh jawab. Okey. Baik, soalan yang ke-8. Ah, dah terbagi jawapan pula. <laughs> <laughs> Baik, Bucu yang ke-8. Ali. Aha. Ali? Ya. Yeah. Soalan yang ke-8. Tak nampak soalan. Apa ha? soalan? baca kan boleh? Akidah. Nampak, nampak, nampak. nampaklah. Akidah merupakan asas utama untuk membentuk diri manusia menjadi seorang mukmin sejati. Mukmin sejati. Baik kita semak. Okey, akidah merupakan asas oh, utama salah. untuk membentuk diri manusia menjadi seorang muslim sejati. Oh, muslim okay. orang Islam, mukmin Orang beriman mm -hmm. Baik Ustazah yeah. Maknanya uh, dalam kita menjawab soalan ini Yang paling penting sekali Kita menggariskan poin-poin utama dalam soalan kita yeah. kan? Baik Ustazah Mungkin sebelum kita berakhir mm -hmm. uh, Ada sedikit kata-kata nasihat daripada Ustazah ...untuk subjek kita pada hari ini, Suza. Silakan. Baik. Kepada semua anak murid dan juga calon-calon SPM 2021... ...Suza harap kamu dapat memanfaatkan penggunaan buku teks sepenuhnya. Uh -huh. Kerana buku teks itu adalah sumber rujukan kita... ...yang utama dalam peperiksaan. Dan uh -huh. kamu masih ada masa untuk belajar dan ulang kaji... ...maka insyaAllah kamu akan dapat skor A dalam tasawuf Islam. Alright. Siapa dia nak skor A dalam tasawuf Islam? Cuba tunjuk good sikit. Okey, ah, semua nak uh, dapat A e dalam subjek Tasawur Islam, Ustazah? Hmm. Jadi kita doakan murid-murid uh, kita dapat menjawab dengan mudah sekali subjek kita pada hari ini, Tasawur Islam. Uh, dan uh, terima kasih kita ucapkan kepada Ustazah Nur Azlina dengan tips yang diberikan dengan ilmu yang kita dapat pada hari ini. Mudah-mudahan pegangan akidah kita akan lebih mantap supaya ini, Ustazah. Okey, mudah dan terima kasih kepada murid-murid. Beri sedikit lambaian anda semua kepada kita. Okey, terima kasih semua, terima kasih ustazah. Sama -sama. Ada rezeki kita jumpa lagi. Kembali Sama -sama. semula dalam Road to Success SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Dide TV KPM. Saya mendoakan agar anak saya mendapat A dalam subjek ini. Dan saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada ustazahnya yang sudi mengajarnya dengan begitu baik sekali. Sekian terima kasih. Sebagai pengetua, sudah pastilah saya mengharapkan sesuatu yang terbaik yang dapat dicapai oleh pelajar-pelajar saya dalam paper SPM yang akan mereka lalui pada tahun ini. Justru saya mengharapkan mereka mampu menggunakan media-media, khususnya didik TV ini bagi menambahkan ilmu dan kamera mereka sebagai persediaan mereka menghadapi perpisahan tersebut.